Pelaksanaan inisiatif bawah wawasan kemakmuran bersama WKB 2030 yang ditentukan pada peringkat awal ia digubal berkemungkinan perlu diteliti semula mengambil kira kesan COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, pandemik yang melanda seluruh dunia memberi kesan besar kepada pertumbuhan ekonomi negara termasuk Malaysia. Pada masa ini, kesan pandemik COVID-19 terhadap beberapa trust strategik WKB 2030 sedang pun ditangani menerusi inisiatif prihatin dan penjana. Misalnya bagi trust 1 dan 2 WKB iaitu ekosistem perniagaan dan industri serta aktiviti pertumbuhan ekonomi utama, kerajaan melalui geran khas prihatin PKS Mikro telah menyalurkan bantuan kewangan secara one-off khusus untuk PKS Mikro meringankan beban kewangan perniagaan yang terjejas akibat wabak COVID-19 ini. Sebanyak RM1.63 bilion telah disalurkan kepada 544,688 PKS Mikro yang layak. Perdana Menteri berucap pada sesi Balai Rakyat Makmur Bersama Kuala Lumpur 2030 di Ibu Negara, anjuran Institut Masa Depan Malaysia, Institut Masa. Kerajaan juga akan menubuhkan Majlis Tindakan Kemakmuran Bersama MTKB dipengerusikan Tan Sri Muhyiddin sendiri sebagai mekanisme memantau peringkat tertinggi agar objektif WKB dicapai, seterusnya memberi impak positif secara langsung kepada rakyat dan negara.